Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Welcome back to channel Terima kasih kepada sedang penonton yang dirahmati Allah SWT Juga kepada semua yang melihat channel saya jadi insyaAllah siapa yang belum subscribe boleh subscribe, siapa yang belum like, like, siapa yang belum share boleh share dan siapa yang dah singgah ke YouTube channel saya ini terima kasih banyak-banyak. Jadi insyaAllah ramai yang bertanya pada saya Ustaz. Ustaz ni mutawif ke juru nikah? Okey, saya nak beritahu saya bertugas di Pejabat Agama Islam Daerah Kemeluh di bahagian unit pembangunan keluarga. Lebih kepada perkahwinan, lebih kepada Uh, perkahwinan luar negara lebih kepada orang kata uh, Sasatan perkahwinan anak tidak sataraf dan sebagainya dan saya juga buat part time sebagai more power wave sebab tu ramai yang pelik tu ustaz ni kadang-kadang ceramah kadang-kadang makan kadang-kadang buat konten macam ni sebenarnya konten yang saya buat ni random tapi hari ni dan seterusnya dan akan datang banyaklah konten yang saya akan buat iaitu berepisod lah uh, fit tentang bab fiqh uduk tak habis lagi nanti akan menyusul fiqh solat pula tapi ini saya akan buat konten iaitu berkaitan dengan pengalaman dan juga cati catitan mengerjakan ibadah umrah bersama dengan jemaah-jemaah saya jadi saya harap kepada para jemaah yang menonton video saya ini ataupun youtube saya ini terima kasih banyak-banyak dan saya sebarkanlah kepada rakan-rakan yang lain ya yeah? saya rindu para jemaah saya tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian okey yang sebelum ni iaitu part pertama ni part kedua part pertama saya cerita berkaitan dengan iaitu uh, yang last kali tu iaitu yang kehilangan kapal yang telah berusia yang kehilangan duitnya sebanyak RM5,000 iaitu bersama dengan RM4,000 RM4,000 lebih lah itu pengalaman yang yang saya beritahu yang cukup terkesan dalam jiwa saya sebab itulah tak digalakkan untuk bawa duit banyak-banyak tuan-tuan bermulalah perjalanan kami ya yeah, bermulalah perjalanan kami sebagai seorang duyu for rahman iaitu sebagai seorang tetamu Allah Taala bersama dengan rombongan saya seramai 40 lebih ataupun 30 lebih orang iaitu mengerjakan ibadah umrah dan haji dan kami sampai di airport saya naik daripada Temeloh daripada Temeloh ke airport bertolak pukul 5 pagi dan kita sembahyang subuh di highway lah untuk sampai ke apa nama tu uh, KLIA dan pada ketika itu kami menunggu lama ya saya bagi taklimat kepada mereka yang uh, untuk berangkat menunaikan haji dan umrah di Mekah di samping tu pula pihak-pihak uh, apa ni package ni ataupun pihak-pihak juara ni sebab saya pergi dengan juara pihak juara ni dia tagging barang dan sebagainya saya pun tolong sekali untuk tagging barang lah eh dan Moment ni sangat sedih sebab apa sebab kebanyakannya banyak uh, apa nama tu uh, jemaah-jemaah saya menangis yang terpaksa meninggalkan ahli keluarga dia ibu bapa dia cucu-cucu anak-anak dan risau kalau sekiranya apa-apa berlaku memang kadang-kadang tuan-tuan kita ni bila kita naik flight ataupun bila kita nak jalan jauh kita mesti akan terbayangkan kapal kapal terbang tu terhempas Masya Allah, saya sendiri pun terfikir banyak kali bawa orang pergi umrah Saya banyak kali fikir macam manalah kalau sekiranya kapal terbang tergempas Alamak, macam manalah kehidupan aku, macam manalah aku ni lepas mati so, Kita banyak bayangkan benda yang bukan-bukan yang tak logik Sebab apa? Sebab itu iblis yang mengganggu kita Menunaikan ibadah haji dan umrah Tuan-tuan, gambar ni saya akan paparkan Iaitu ketiga bila mana uh, proses untuk tagging barang Dan juga proses walk-in uh, Ataupun check-in di dalam airport lah Ha, saya akan tunjukkan tuan-tuan, kami berbaris, beratur. Tuan-tuan tengok beg-beg tu adalah beg kami lah. bek kami yang luggage luggage kami ni asalnya kosong dan saya pula bagi taklimat kepada mereka sebelum berangkat saya sebagai selaku mutawif uh, memimpin tuan-tuan sebenarnya nak jadi mutawif ni sangat susah sebenarnya tuan-tuan kita berhadapan dengan cabaran emosi tekanan walaupun seronok kita boleh buat jemaah tuan-tuan kita boleh pergi beribadah tapi dalam keadaan beribadah yang tidak tenteram sebab apa sebab kita risau pada jemaah kita saya sayang jemaah saya sebab kadang-kadang risau sakit dia demam dia kita pula yang yang terpaksa memikul bebanan atau jawab. Saya rasa itu satu cabaran untuk saya sebenarnya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Taala sekalian, bermulalah perjalanan kami dan saya bagi taklimat kepada semua ahli jemaah tersebut. Ini gambar dia. saya bagi taklimat daripada mereka iaitu kita nak pergi ke sana kena betulkan niat innamal a'malu niat sebab jangan kita pergi sana beg kat sini hanya bawa baju nanti bila sampai kat sana Allah duga kita tengok barang-barang semua nak beli jubah nak beli baju nak beli baju anak-anak lah baju cucu lah jubah Abaipa lah, jiran sebelah rumah lah Saya tak sarankan kepada kita semua Bila kita nak pergi menunaikan haji ataupun umrah Kita uh, Apa nama tu kita nak sebarkan boleh Tapi Kepada mereka Yang jiran sebelah rumah tolong jangan pesan kepada mereka nak pergi umrah ni Jangan pesankan dia beli barang Sebab apa nanti sampai kat sana Mereka sibuk beli barang dan Lupa untuk menunaikan ibadah umrah Dan mereka akan lupa yang mereka sedang beribadah Tuan-tuan saya pernah ambil satu jemaah tuan-tuan saya dah beritahu pada dia ok sekarang ni kumpulkan lagi masing-masing saya nak lagi anda ada baju anda saja. nanti balik nanti jangan sampai kembung ataupun beranak-ranak tuan-tuan bayangkan sehingga beg-beg dia orang ni lagi macam ni semua beranak-ranak lah dengan penuh air zam-zam dengan penuh baju-baju tasbih kayu koka tasbih unta dan sebagainya Bayangkanlah, tuan-tuan dan pada ketika itu tuan-tuan um, saya ingat lagi jemaah yang saya bawa tu sampai saja di Mekah ataupun Madinah saya beritahu jangan shopping ya, dia kata tak ustaz saya tak shopping pun tapi sebenarnya daripada Malaysia tu dah sebenarnya niat dia sampai sana untuk bershopping tuan-tuan bayangkanlah dia tidak tumpu kepada ibadah dia dia hanya sibuk bershopping saja ini kita perlu ambil sebagai satu pengajaran saya pesan kepada tuan-tuan kalau nak pergi menunaikan ibadah haji ataupun umrah tolong jangan niatkan dalam diri kita kita nak pergi sana untuk bershopping bershopping tu biar less sebab saya akan bawa para jemaah saya untuk shopping tempat paling murah dan kurma yang paling baik sekali kurma ajwa ni kadang-kadang kita mudah tertipu tuan-tuan kadang-kadang ada Pakistan datang jumpa kita ni kai kuka ni original ni tasbih yang berbau wangi daripada kayu jantun sebenarnya bukan tuan-tuan ada yang kena tipu dia orang beli mahal dekat beribu-ribu tuan-tuan ada jemaah saya Okay dan pada ketika itu uh, jemaah ni tuan-tuan yang saya beritahu pada dia uh, sampai kat sana dia shopping tuan-tuan dia sibuk terlalu sibuk dengan amalan bershopping bukan amalan ibadah dia lupa dah nak mengaji dan sebagainya sibuk couple dua orang ni suami dan isteri ni mungkin dalam 40 above tak silap saya ketika itu masa saya bawa beberapa tahun yang lepas ni pengalaman lah dan tuan-tuan bila saya bagi talk kepada mereka saya memang tegas tuan-tuan bila saya bagi talk ataupun bila saya bagi uh, briefing sebelum nak berangkat tu saya bagi dua jam ataupun satu jam sebelum nak naik flight kita dah ada briefing dekat tempat tu tau untuk bagi briefing pada dia saya beritahu ok Uh, apa nama tu, kita niat kita untuk ibadah, bukan untuk bershopping di sana, dan sebelum naik flight tu ataupun sebelum kita nak turun uh, apa nama tu, ke flight ke bawah tu saya bacakan satu doa pada dia sehingga menitis saya mata, dan ramai yang menangis, saya doa Ya Allah, Ya Tuhan ku kau selamatkan perjalanan kami dan aku bawa jemaah aku yang ramai ni, Ya Allah tu lah mereka, kau selamatkanlah perjalanan kami untuk menunaikan ibadah umrah ya Allah. Saya doa semoga mereka selamat. Alhamdulillah Allah mudahkanlah dengan doa tersebut dan saya ni seorang yang sangat sensitif dan mudah mengeluarkan air mata. Bila tempat-tempat yang bersejarah tu saya akan cerita pada dia sehingga menitis air mata keluar tempat di mana tempat di mana makam Nabi, tempat di mana perkuburan Al-Baqi', tempat di mana sahabat-sahabat Nabi dibunuh dan sebagainya nanti saya akan ceritakan pada episod-episod ataupun slot-slot yang akan yang akan datang. Dan pada itu tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah Taala sekalian, ketika bila mana dalam flight tuan-tuan, saya saya beritahu pada para jemaah saya tolong jangan sedih. Saya tahu anda meninggalkan ahli keluarga anda. Anda meninggalkan rumah anda elektrik yang tak tutup suis. Minta pada jiran sebelah rumah untuk check balik rumah Sebab tu kunci Jangan bawa menunaikan ibadah haji dan umrah Jangan bawa Kunci tu letak satu tempat Dan jiran boleh pegang dan jiran boleh check Tengok rumah kita Sama ada Ada fuse yang terbuka ke Ataupun ada iron yang masih lagi terbuka Ataupun gas tong gas yang masih lagi terbuka Sebab saya Kalau saya pergi menaikkan ibadah umrah Tuan-tuan Sebab dia lama 14 hari uh, Dan kita perlu kita perlu merancang tuan-tuan sebelum kita nak berjalan jauh kita dah ada checklist dah berus gigi ubat gigi dan sebagainya eh? Yeah. dan pada, pada ketika itu tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian sampai saja di situ mereka masih lagi menangis saya kata sabar banyak-banyak insyaAllah nanti naik dalam flight tak akan nangis dah tuan-tuan Allah ni Masya Allah Allah ni dibuka pintu hati kita climax untuk beribadah tau dia climax untuk buat maksiat lain climax untuk beribadah lain tuan-tuan bila sampai saja dalam flight tuan-tuan masuk beratur dalam flight duduk dalam flight pramugari kata pakai, pakai belt dan kita akan uh, berangkat so dalam beberapa minit 20 minit ataupun dalam setengah jam uh, flight akan bersiap sedia uh, kan jadi pada ketika itu yang menangis tadi semua happy semua tak sabar Ustaz saya tak sabar nak jumpa ke Abah saya tak sabar nak pergi makam Nabi saya tak sabar untuk beribadah tak sabar untuk untuk kucuk Majlis Rasuai bayangkan kalau tuan-tuan sampai saja dalam flight tersebut masing-masing semua tak sedih dah masing-masing semua happy gembira dan sebagainya sampai saja dan Uh, dalam perjalanan tuan-tuan saya pesan pada para jemaah sebelum sebelum kita nak menunaikan ibadah haji dan umrah tu kita ada kita ada kursus bagaimana untuk kita solat dalam kapal terbang iaitu cara duduk dan cara berdiri bila kita duduk macam mana rukuk dan sebagainya sujud macam mana so itu kita perlu pelajari kebanyakannya banyak uh, para, para jemaah ni dia dah banyak kali pergi uh, kursus umrah ataupun kursus haji dan sampai saja dalam flight uh, semua dalam keadaan sihat wal walafiat ya yeah, masing-masing dah off telefon kita tidak boleh on telefon eh? sebab mengganggu perjalanan kapal terbang tersebut sebab takut berlaku letupan dan sebagainya dan pada ketika itu tuan-tuan sampai saja dalam kapal terbang saja sampai saja dijeda tuan-tuan tiba-tiba cuaca pada ketika itu macam Uh, sangat terharu tuan-tuan. Uh, bau aura Mekah tu, bau aura Madinah tu masya-Allah menusuk kalbu tuan-tuan. Bayangkan pada ketika itu menangisnya kami sampai saja di uh, di Jeddah dan pada ketika itu sampai di Jeddah tu saya beritahu pada mereka semua, ok para jemaah kita dah sampai kat Jeddah dan kita akan tunggu pula iaitu pihak juara daripada Madinah dan kita akan bertolak ke Madinah. Tuan-tuan dan perempuan yang yang dirahmati Allah Taala sekalian. Dan kami pula Ambil ambil lagi masing-masing sampai saja di Madinah selama 8 jam ataupun 6 jam perjalanan sampai di Madinah dan kami sampai saja di Mekah sorry sampai saja di di Jeddah dan kami pula pergi perjalanan ke Madinah pula 2 jam dalam perjalanan ataupun 4 jam ataupun 3 jam untuk ke Madinah dulu untuk buat ziarah. Tuan-tuan, bermulalah perjalanan kami di Madinatul Munawarah iaitu tempat yang paling istimewa di mana terdapat iaitu makam Nabi, makam Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Tuan-tuan, makam Sayyidina Abu Bakar, ya Allahu Akbar. Dan di situ banyak momen-momen yang sangat menarik, tuan-tuan. Allahu Akbar. Sangat terharu. Nanti saya akan ceritakan part iaitu apa aktiviti kami ketiga di Madinah untuk episod yang seterusnya pula. Tapi hari ini saya cerita tentang perjalanan saja. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Taala sekalian, saya ingat lagi ada couple tu tuan-tuan dia datang jumpa saya ketika di airport dia kata ustaz ustaz tolong doakan saya semoga saya ni dapat zuriat ustaz kami dah kahwin lama saya kata insya-Allah Allah akan bagi zuriat pada awak yang syarat pertama bila sampai saja kat sana awak makan kurma dulu dan minum air zam-zam dan berdoa di depan Kaabah. Tuan-tuan, lepas beberapa tahun saya tak jumpa dia balik daripada umrah, dia terus hamil tuan-tuan. sekarang ni tak silap saya dah ber beberapa orang anak tuan-tuan. Dia hamil alhamdulillah dengan berkat doa dan juga berkat nasihat daripada saya. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Taala sekalian, terharu saya. Jadi insya-Allah tuan-tuan, sama-sama ikut saya menyusuri pengalaman saya iaitu catatan saya perjalanan ketiga berada di Madinah untuk episod yang ketiga. Jadi insya-Allah tuan-tuan, kita berjumpa lagi saya mohon kemaafan sekiranya ada terkasar bahasa terlajak bicara dan jangan lupa like, share dan juga subscribe channel saya ini. Nanti saya akan cerita pengalaman-pengalaman saya untuk episod-episod seterusnya di, di Madinah, di Mekah dan sebelum ni saya ada transit di Pakistan dan macam mana keadaan Pakistan suhu so dia. Dan sangat menarik tuan-tuan. Insya-Allah dan ikuti bersama dengan saya lepas ni untuk vlog ataupun untuk video yang akan datang. Jadi wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa untuk like, untuk share, untuk subscribe. Kita bertemu lagi.